kawasan desa mempunyai pertempatan-pertempatan kecil seperti pekan dan kampung yang mempunyai daya tarikan yang tersendiri. Kaya dengan sumber alam semula jadi, mempunyai ciri-ciri tradisi dan budaya serta warisan yang amat berharga. Tetapi, kawasan desa masih mengalami masalah dan tanggapan negatif. Akibat daripada masalah dan tanggapan negatif terhadap kawasan desa telah menyebabkan wujudnya jurang pembangunan antara kawasan bandar dan desa. Persoalannya, bagaimana untuk merapatkan jurang pembangunan antara kawasan bandar dan desa di Malaysia? Salah satu penyelesaian yang boleh dibuat untuk merapatkan jurang pembangunan di kawasan bandar dan desa adalah dengan menyediakan satu blueprint yang dikenali sebagai Dasar Perancangan Fizikal Desa Negara atau singkatannya DPF Desa Negara. Dengan terhasilnya DPF Desa Negara telah mewujudkan satu perancangan yang lebih holistik di Malaysia berdasarkan kepada Rancangan Fizikal Negara Kedua di bawah Pelan Indikatif 9. Dasar Perancangan Fizikal Desa Negara merupakan blueprint yang mengenangi dasar dan strategi bagi memajukan kawasan desa dari segi penyediaan kemudahan awam, infrastruktur, utiliti dan peluang ekonomi serta memelihara aset semula jadi negara untuk generasi yang akan datang. DPF Desa Negara berbentuk operational plan yang merangkumi aspek sosial, ekonomi, alam sekitar, pengangkutan, infrastruktur, utiliti, warisan, pengurusan dan mekanisme pemantauan. Penyediaan DPF Desa Negara ini terbahagi kepada dua fasa. Antara kandungan penting yang terdapat dalam DPF Desa Negara adalah mengenai definisi yang diguna pakai dalam menterjemahkan kawasan desa. DPF Desa Negara telah mengenalpasti tiga hierarki pertempatan yang terdapat dalam kawasan desa. Selain itu, hasil daripada proses pengumpulan maklumat kampung, DPF Desa Negara telah mengenal pasti sebanyak 15,091 kampung di Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan. Daripada jumlah tersebut, DPF Desa Negara telah mengkategorikan kampung kepada 8 kategori. Dalam proses penyediaan DPF Desa Negara, pelbagai aktiviti telah dijalankan bagi memastikan output yang dihasilkan dapat digunakan oleh agensi berkaitan dan memberi manfaat kepada penduduk desa khususnya. Penyediaan DPF Desa Negara telah melalui pelbagai peringkat. DPF Desa Negara mengandungi visi DPF Desa Negara, Desa Sejahtera, Negara Sejahtera. Terdapat tiga tema yang bercirikan desa. Berdasarkan kepada tiga tema tersebut, DPF Desa Negara digubal berdasarkan kepada lima teras. Teras pertama mengandungi 4 dasar, 9 strategi dan 24 langkah berkenaan dengan pengurusan mampan alam sekitar desa. Teras kedua disokong oleh 2 dasar, 4 strategi dan 10 langkah berkaitan dengan pengukuhan hubungan simbiotik bandar desa. Teras ketiga berkenaan dengan pengukuhan daya huni desa yang menggariskan 5 dasar, 19 strategi dan 52 langkah. Teras keempat mengandungi 3 dasar, 8 strategi dan 14 langkah berkaitan dengan memperkasa ekonomi desa. Teras kelima adalah mengenai pengurusan desa berdaya laksana yang mengandungi 3 dasar, 6 strategi dan 14 langkah. Dasar Perancangan Fizikal Desa Negara telah berjaya menghasilkan satu metodologi bagi menangani isu tiada keseragaman bagi menentukan sempadan sesebuah kampung di Malaysia. Dengan itu, terhasillah sistem grid desa yang boleh menjadi platform untuk menentukan kedudukan spasial kampung
dan mengurus maklumat fizikal desa secara lebih teratur. Dalam penyediaan DPF Desa Negara ini, terdapat satu sistem yang dibangunkan bersama bagi menyokong dasar dan strategi yang digubal. Sistem tersebut dikenali sebagai CHAMS atau Characteristics of Rural Malaysia System, Sistem Ciri-Ciri Desa Malaysia. CHAMS berupaya dalam memantau, menganalisis dan memaparkan data spasial kampung melalui tiga fungsi utama. Selain CHAMS, sistem grid desa ini telah diperkenalkan disebabkan oleh isu ketiadaan sempadan kampung di Malaysia yang boleh dijadikan asas bagi pengubahan dasar dan strategi di kawasan desa. DPF Desa Negara telah menghasilkan sistem grid desa dengan kerjasama daripada Jabatan Pemetaan Malaysia dan Jabatan Perangkaan Malaysia. Asas penyediaan sistem grid desa adalah berdasarkan kepada dua faktor. Daripada dua faktor tersebut, Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan telah dibahagikan kepada. Grid tersebut telah dikategorikan kepada 6 kriteria tipologi berdasarkan kepada fungsi dan peranan bagi sesebuah kawasan, peratusan jenis guna tanah, jumlah penduduk dan jarak dari bandar terdekat. Oleh itu, DPF Desa Negara yang digubal dan disokong oleh sistem CHAMS dan sistem grid desa akan dilaksana dan dipantau mengikut 3 fasa pelaksanaan. Pemantauan DPF Desa Negara akan dibuat pada tahun 2019, iaitu selepas 2 tahun DPF Desa Negara dilaksanakan. Diharap pengubalan DPF Desa Negara dapat mengatasi isu utama perancangan dan pembangunan desa di Malaysia, terutamanya dalam merapatkan jurang pembangunan di antara kawasan bandar dan desa. Desa sejahtera, negara sejahtera.